bagi yang belum berupas hati, lepas ni boleh menghadap Dr. Fazil sendiri insya-Allah. Kita menunggu ketibaan Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri di Jabatan Perdana Menteri insya-Allah. Mengumumkan ketibaan Yang Berhormat Datuk Mazuki bin Syari Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Hi Kamal Masuk ke dewan. Takbir. Allahu Majlis menyebutkan yang berhormat Sebalah Menteri untuk rehat seketika Melepaskan lelah Majlis mengucapkan terima kasih Kepada semua yang hadir Untuk makluman yang berhormat Jemalan Menteri Majlis telah berlalu berjalan Jam 9 pagi Sehingga hari ini dan kita telah berada di penghujung majlis Sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih Di atas perhatian Yang berhormat Datuk Mazuki Syari Selaku Timbalan Jabatan Perdana Menteri Hawa Agama Yang terpaksa berkejar daripada Kelantan Untuk hadir bagi meraihkan Majlis yang gilang gemilang bagi kita Majlis kita adalah merupakan Hari Asabikun Selangor 2022 dengan penyampaian anugerah-anugerah jasawan dan jasawati serta tokoh-tokoh jasawan dan jasawati. Bagi meneruskan acara, majlis menjemput Pusuruh Jaya PAS Negeri Selangor dengan diiringi Pengurusi Asabikun Negeri Selangor Prof. Amir Din untuk mengiring Yang Berhormat Datuk Mazuki Syari Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Awal Agama untuk naik ke pentas dan untuk dipakaikan tanjak walaupun pakaiannya bukan pakaian Melayu. Namun tanjak tetap dipakaikan juga Dipersilakan okay. Ahmad Marzuki. Minta maaf kepada hadirin kesilapan saya Nama sebenar yang berhormat Datuk Ahmad Marzuk bin Syari Bukan Marzuki Minta maaf bagi meneruskan majlis majlis dengan segala hormatnya menjemput yang berhormat Datuk Marzuk bin Syari Ahmad Marzuk bin Syari Timbalan Menteri Jabatan Perdana Menteri Awal Agama untuk menyampaikan ucapan utama seterusnya melancarkan buku Asabikun Selangor 2022 dengan segala hormatnya dipersilakan Takbir Allah oh. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه adillatin ala al a'izzatin ala al, -Mu'minin, al, -Mu'minin, al, -Mu'minin, al -Mu'minin, yujahiduna fi sabilillah ولا يخافون لوم تلائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Yang berbahagia, saudara pengacara majlis yang dia sebut dan dia tulis di sini yang amat berhormat saya bukan yang amat berhormat yang amat berhormat untuk menteri besar perdana menteri dan timbalan perdana menteri sebab tu dia tersasar sebut timbalan perdana menteri tadi jawatan itu masih lagi kosong ramai yang cuba melobi ada dua tiga nama saya tak ada usaha apa-apa tapi biasanya orang tak berusaha ni akan dapat yang sama-sama kita hormati ayahanda kita Ustaz Dato' Dr Mahfuz bin Muhammad yang sama-sama kita hormati tok guru kita Pak Daim yang juga hadir pada hari ini Datuk Haji Iskandar Abdul Samad Profesor Dr. Uzaimah Ibrahim Naib Ketua Dewan Muslimat PAS Puan Hajah Sawiyah binti Wanik Ketua Ashabiqat Selangor Profesor Dr. Haji Hamidin bin Haji Ithnin Pengurusi Sidan Ashabiqun Selangor sahabat saya Tuan Haji Syafiq Ingah Timbalan Pesuruh Pas Langung Saudara Haji Kamruddin bin Yusuf Ketua As-Sabiqun Bangi Puan Hamzatul Azura Hamzah Ketua Muslimat Pas Bangi Puan Hidayah Muhammad Ketua As-Sabiqat Bangi Kepada semua Orang-orang lama Orang-orang berpengalaman dan orang-orang yang telah menabur jasa dan budi yang sangat banyak kepada perjuangan yang suci lagi murni ini. Pertama sekali saya merafakkan syukur pada Allah Ta'ala kerana pada hari ini saya berkesempatan untuk bersama-sama. Saya duduk fikir pagi tadi nak cari orang ganti. Saya dari jengka semalam, musyarat pahapusat bersama dengan Datuk Mahfuz, Ustaz Syafi'i, kemudian balik ke Kelantan ibu saya berada di ICU sehingga hari ini em um, saya kata kena datanglah juga nanti kacau program orang uh, maka dari KLIA tadi pukul 11.35 pemandu saya ni memang cekap sungguh kalau waktu malam tiada kereta dia boleh bawa dari Putrajaya ke Kota Baru 4 jam setengah sahaja. Malam Jumaat lalu bila ibu saya dikatakan masuk ICU, saya ajak dia balik pukul 1 pagi. Pukul 1 pukul 2 pagi bertolak, pukul 6.30 pagi sampai di Kota Baru 4 jam setengah. Alhamdulillah, itulah nikmat bersama-sama dengan perjuangan yang suci lagi murni ini kadang-kadang Allah Ta'ala berikan kita pertolongan tanpa kita tahu itu adalah merupakan tanpa kita rasa itu kadang-kadang adalah merupakan nusrah dan pertolongan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebab itu bila nak bermusafir ni antara doa yang kita diajar kepada kita ialah Allahumma ja'al fi safarina hadzal birra wat taqwa wa tu'i anna bu'dah. Wa tu'i anna bu'dah ni kita minta dengan Allah supaya gulung bumi ini jarak yang jauh tu supaya didekatkan. Itu doa yang diajar kepada kita. Saudara-saudari yang uh, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati Allah Taala sekalian. Dalam kesempatan yang uh, Ringkas ini saya bila sebut tentang perjuangan dan uh, kelestarian perjuangan pas saya ingat kepada ayat ini saja Allah sebut wahai orang-orang yang beriman apabila berlaku penyelewengan terhadap agama yang suci ini maka Allah akan datangkan dengan satu kumpulan satu puak yang kerjanya membetulkan penyelewengan tersebut dan Yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ia kasihkan mereka dan mereka juga kasihkan dia. Yujahiduna fi sabilillah. Mereka ini berjihad sungguh-sungguh pada jalan Allah. Jahada yujahidu berjihad maknanya bersungguh. Jihad fi sabilillah angkat senjata dalam situasi tertentu tidak ada situasi perang, maka kita bersungguh-sungguh bila buat kerja. لا يخافون لو متلائم dan mereka ini tidak takut kepada celaan mulut-mulut orang-orang yang mencela. Dalam banyak-banyak halangan jihad ini, kata Allah, kita duduk fikir halangan takut kepada mati, halangan sedikitnya kelengkapan persiapan kita sedikitnya jumlah dan bilangan kita sedikitnya undi dan majoriti kita sedikitnya penyokong kita kalau dalam konteks kita Malaysia sebuah pilihan raya tapi Allah kata kamu kena ingat orang yang benar-benar berjuang di jalan Allah yang didatangkan oleh Allah ini mereka itu tidak takut kepada celaan orang-orang yang mencela kita termenung panjang apabila baca hadis-hadis nabi bila baca ayat-ayat al-Quran yang Allah sebut halangan perjuangan ini mulut manusia. Kerana kadang kala kita tidak kalah dengan senjata dan juga gerombolan tentera yang menyerang kita. Tapi kadang-kadang kita luntur semangat dan kalah kerana tidak tahan dengan cacian dan makian sindiran mulut-mulut manusia. Tambah dalam konteks kita sekarang kita berada zaman IT. Orang tulis sana, orang tulis sini dalam Facebook, dalam WhatsApp, macam-macam. Kadang-kadang boleh meretakkan hubungan. Kadang-kadang boleh melunturkan semangat. Akhirnya kita lari dan tercicir daripada perjuangan. Sebab itu istiqamahnya mujahidin fi sabilillah ini mereka tak peduli apa orang kata. Dalam susur galur sejarah perjuangan yang panjang. Semalam dalam mesyuarat PAS Pusat, Tukgurah jadi panjang mukaddimah ni Buat usrah dulu Antara benda yang disebut Dalam menangani isu tercicirnya Sahabat-sahabat rakan-rakan kita Orang-orang yang pernah bersama dengan kita dalam perjuangan ini Menyebut contoh bagaimana Khalid Al-Walid Apabila dalam perang Yarmouk Tiba-tiba sampai surat daripada Khalifah Umar Al-Khattab suruh tukar panglima perang. Lalu diganti dengan Aminul Ummah Abu Ubaidah Amir Al-Jarrah. Abu Ubaidah ni dipuji oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata inna likulli ummatin amin wa aminu hadhil ummah Abu Ubaidah Amir Al-Jarrah. Apabila sampai perkabaran itu di tengah-tengah medan perang Lalu diganti Khalid Al-Walid dengan Abu Umbaidah Orang tanya kepada Khalid Al-Walid Apa perasaan kamu? Apa pendirian kamu? Lah berlakunya proses transisi ini Lalu Khalid Al-Walid mengatakan Aku berjuang bukan kerana Umar, bukan kerana siapa-siapa bukan kerana Abu Bakar tapi aku berjuang kerana Allah Subhanahu wa taala. Maka itulah kunci kepada segala mehnah dan tribulasi yang datang kepada kita. Selagi mana kita berjuang kerana Allah, maka selama itulah kita tidak mudah luntur semangat walaupun orang mencela, walaupun orang kata apa persepsi orang kepada kita dan Allah Taala sebut zalika fadlullah yuktihi man yasha demikianlah kelebihan ini Allah berikan kepada orang-orang tertentu di kalangan kamu man yasha yang Allah kehendaki bukan semua orang dapat nikmat ini bukan semua orang dapat nikmat istiqamah dalam perjuangan ini sampai kepada usia yang digelar sebagai as-sabiqun as-sabiqun ini satu penghormatan kepada pada saya penghormatan yang sangat besar apabila kita sampai kepada usia ini istiqamah dengan perjuangan ini. Kerana apa Allah Taala sebut zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Allah pilih orang tertentu. Cuba kita ke, berpaling ke belakang, tengok sejarah perjalanan hidup kita. Berapa ramai orang yang dulu pernah bersama dengan kita tetapi sekarang mereka tanpa kita sangka tanpa kita duga kita tak jangka dia boleh jadi orang yang sekarang bukan sahaja gugur daripada perjuangan bahkan bangkit menentang perjuangan yang kita bawa kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana yang nabi sentiasa ajar kepada kita sebelum bagi salam waktu yang sangat mustajab untuk berdoa kadang orang kita ni tak berasa power bila dia solat berdoa Se sendiri-sendiri kepada Allah dia berasa buat majlis doa selamat, panggil jemput orang, itu-itu yang lagi power. Padahal yang powernya ialah, kata Nabi, waktu sebelum bagi salam, waktu musajak berdoa. Sebelum bagi salam, di antara yang diajar oleh Nabi ialah, Nabi ajar kepada kita, Ya muqallib al-qulub, thabit qalbi ala dinika wa ala ta'ati. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati manusia. Tetapkanlah hatiku ini di atas dasar agamamu dan kebenaran agama yang dibawa oleh junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kita berdoa berterusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan usia kita ini diakhiri dengan istiqamah di jalan perjuangan yang suci lagi murni. Dan kita kena berasa izzah. Kita kena merasa bertuah. Kerana ayat ini sebut fasau fayatillahu biqaumin. Apabila berlaku penyelewengan orang cuba untuk menyeleweng daripada kebenaran ajaran Islam, akan sentiasa ada orang yang dibangkitkan Allah untuk memperbetulkan. Siapa mereka itu? Kita berdoa mudah-mudahan. Perjuangan kita, jemaah kita inilah yang disebut dalam ayat ini dalam konteks kita sebuah negara di Malaysia. Sebab itu, kalau kita ingat kepada sejarah perjuangan PAS, tidak pernah berubah dasar daripada dulu sampai sekarang. Dari segi dasar perjuangan, kita tidak pernah berubah. Yang berubah ialah pendekatan. Sekejap kita buat pendekatan itu. Sekejap kita buat pendekatan ini. Dan setiap kali pendekatan yang dibawa oleh jemaah kita ini dalam sejarah, Dr. Fadli ada sini, tidak pernah pun satu pendekatan itu merugikan kita serugi-ruginya kadang kala pada pemikiran kita tak betul cara dan pendekatan ini tetapi hujung jatuhnya endingnya akan menyebelahi kita ini keberkatan hidup dalam sebuah jemaah yang dipandu oleh dewan ulama yang dipandu oleh majlis syura ulama yang Tok Guru ni Aziz bila mana sebut tentang apa keistimewaan PAS ini kerana kita ada kepimpinan ulama, kepimpinan syura yang berhidayah. Yang diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa makna berhidayah? Kita ingat kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bila sebut hadis qudsi riwayat Muslim. Kata Nabi, ringkas hari ini panjang, saya sebut. Ringkas-ringkas. Ma taqarraba ilayya abdi minan nawafil hatta uhibbah. Tidaklah hamba ku itu mendekatkan diri kepadaku dengan amalan-amalan an-nawafil yang sunat-sunat. Hatta uhibbah. Sehingga ku kasih kepada mereka. Wajib dia buat dah. Ditambah pula dengan amalan-amalan sunat hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi apabila aku dah kasih kepada seorang hamba itu maka aku akan jaga pendengaran dan telinganya untuk mendengar hanya benda-benda yang baik wa basaruhu alladhi yubsiru bi dan aku jaga mata mereka untuk memandang hanya perkara-perkara yang baik-baik dan juga aku jaga tangan mereka untuk buat benda yang baik-baik. Kaki mereka aku jaga untuk melangkah ke tempat yang baik-baik. Kalau inilah ciri-ciri pejuang Islam, kepimpinan yang memimpin kita, maka sudah pasti jemaah kita akan dijaga oleh Allah Subhanahu SWT. Sebab itu, kalau orang kata, Tuk Guru Presiden ni dah tak relevan tak betul majlis syura ni dah tak betul dia yang tak betul sebenarnya dia akan lari daripada perjuangan ini kerana dia merasakan diri dia yang betul kita tengok kepada sosok tubuh presiden kita sosok tubuh orang-orang lama seperti pak dai yang ada di hadapan kita walaupun sekarang kita kata kita dah berada di putrajaya apa yang mereka dapat. Tuan-tuan yang ada di bawah ini, yang datang pada hari ini, tak ada seorang pun yang amat berhormat. Tak ada seorang pun yang berjawatan besar dalam kerajaan. Tetapi kita istiqamah kerana kita yakin bahawa perjuangan ini untuk kita tuai pahalanya di akhirat kelak. Keikhlasan tuan-tuan itulah yang menjadikan kita ini tidak lari daripada perjuangan. Tambah pula kita dididik, ditarbiah. Dalam PAS ini yang satu-satunya ada tarbiah dan perkadiran. Tak ada satu parti politik yang ada lajnah tarbiah. Yang ada buku usrah sendiri. Yang ada garis panduan. Yang holistik dalam mentadbir dan mengurus parti. Tak ada. Maka ini adalah merupakan keistimewaan yang perlu kita pertahankan perjuangan PAS ini. Walau di mana kedudukan kita, walau di mana kita berada, walau apa jawatan kita sekalipun, kita berdoa lah supaya keistimewaan kita ini dikekalkan. Jangan kita larut bersama-sama dengan mereka-mereka yang tidak melalui jalur tarbiah yang sama macam kita lalui. Orang-orang yang baru datang seperti saya, muda lagi saya nak banding dengan Pak Daim, jauh lah muda saya. Walaupun saya nampak tua Saya pun tak tahu orang kata saya ni nampak tua Tapi umur saya muda lagi Mungkin sebab banyak fikir ikut rambut dah jadi uban Tapi sekali-sekala pakai tanjak ni nampak Tegak juga Macam pengantin Orang yang baru kepada perjuangan ini Perlu belajar daripada orang-orang lah Bagaimana mereka melalui ombak dan badai perjuangan tetapi mereka selamat sampai ke detik ini. Sebab itu, mereka yang tidak ikhlas, mereka yang cuai, mereka tak berdisiplin, mereka tidak akan kekal lama bersama dengan jemaah ini. Tugu ni Aziz patutlah dia sebut dalam sejarah dia sambil menangis teresak-esak waktu itu. Waktu tu dekat-dekat dengan dia nak meninggal dia kata umur hidup dia Si ingat dia Ada tiga malam Yang dia tak terbangun solat tahajud Masa tu umur 81 tahun uh, Tiga tahun lepas tu dia meninggal Dia kata ada tiga malam Yang dia tak terbangun solat tahajud Itulah benda yang Antara benda yang dia paling sesal dalam hidup dia Macam mana nak jawab depan Allah Tak terbangun solat tahajud tiga malam Bayangkan umur dah 80 Kita umur 80 Tiga malam pun tak terbangun lagi Saat tahajud Kata orang lain lah bukan buat kita Nak bagi tahu inilah kepimpinan Yang menerajui perjuangan kita Di kalangan ulama-ulama Yang kita kata pemimpin Syurah ulama Yang berhidayah Yang dia berhidayah Petunjuk oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada perjuangan kita. Kita kena berusaha mencontohi mereka. Orang-orang yang seperti ini, kita duduk dekat dengan dia pun, kita dah rasa nak jadi baik dah. Orang sekarang sibuk pergi cari, masuk bukit, masuk gunung, keluar nak cari, nak jumpa wali tu, wali ni. Banyak sekarang amalan pelik-pelik. Kita pun jadi serabut duduk di jakin, tak tahu nak buat apa padahal nabi kata bila orang tanya nabi man aulia illa siapa wali-wali Allah ni nabi kata idza ruu zukur Allah apabila kamu tengok pada dia kamu terus ingat pada Allah bukan pergi pakai tasbih bersap lengan makan beretih sampai 40 malam ha, itu cerita lainlah tapi nak bagi tahunya orang-orang ini yang memimpin perjuangan kita, orang lama-lama kita, bila kita duduk dekat dengan dia, kita terus teringat. Nak jadi baik, ingat kepada Allah Subhanahu SWT. Sebab itulah perjuangan kita dijaga sampai hari ini. Dan kita kena merasa izah bila bersama dengan perjuangan ini. Tak boleh sekejap-sekejap isytihar saya keluar daripada perjuangan PAS. Sekejap-sekejap nak mohon balik masuk. Tak boleh. Kita kena rasa izah. Sebab apa rasa izah? Allah Ta'ala kata, Allah yang datangkan dengan puak yang bangkit memperbetulkan penyelewengan. Siapa kita? Siapa dia itu? Kitalah yang kita harapkan di kalangan orang yang didatangkan oleh Allah untuk memperbetulkan penyelewengan tersebut. Teruskan perjuangan. Pada usia mana kita berada, walaupun kita dah dewasa, walaupun kita dah berusia kerana kita yakin bahawa Allah akan berikan kepada kita ganjaran yang berlipat kali ganda. Walaupun ramai di kalangan kita dah berusia, saya faham sangatlah jiwa orang lama-lama ni sensitif kadang-kadang. Orang baru-baru ni dia tak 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 faham sangat jiwa orang lama-lama ni. Saya ada seorang ayah, ayah saya pun wakil rakyat juga dulu. Zaman tahun 90-an dah. Bila dah tak jadi wakil rakyat tu orang tak peduli lah. Itu biasa kan. Sekarang umur dah 80 lebih masih lagi ada. Kita faham sangat jiwa walau-walau. Tapi dia istiqamah bersama dengan PAS. Istiqamah bersama dengan PAS. Dan kita harapkan, kita doakan, kita pun jadi macam tu juga. Istiqamah sampai akhir hayat. Kita tak tahu cabaran yang datang di hadapan kita ni bentuk macam mana. Ada kalanya dia nampak kabur antara benar dan juga salah. Tapi kalau kita berpandukan kepada pedoman dan panduan yang Allah ajar kepada kita. Wa hadayna Allah Ta'ala kata, Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Aku ilhamkan kepada kamu untuk jadi baik pun boleh, untuk jadi tak baik pun boleh. Ilham yang Allah Ta'ala datangkan kepada kita itu, وَهَدَيْنَهُنْ نَجْدَيْنِ Nampak seumpama dua bukit yang ada di hadapan. Jadi kalau orang kata, tak jelas nak pergi kanan ke nak pergi kiri, tak betul. Nampak jelas yang baik dengan yang buruk itu, yang betul dengan yang salah itu umpama kita melihat bukit yang tersergam di hadapan kita. Jadi kalau orang kata nak tinggalkan perjuangan ini barangkali ada kepentingan kepentingan tertentu wal ayaz Saya ucap terima kasih banyak-banyak kepada uh, pihak penganjurkan sudir menjemput saya untuk uh, berucap sepatah dua kata. Mudah-mudahan kita jumpa lagi dalam pertemuan-pertemuan yang lain. Banyak lagi saya nak bercakap bila berada dalam platform-platform parti. Bila dah jadi kerajaan ni, jarang sangat jumpa rakan-rakan kita dalam program-program parti. Masuk ofis je hari-hari jumpa dengan urusan kerajaan. Nak bagi kuliah, nak bagi ceramah pun tak sedap. Sebab duk belak file hari-hari, nak belak kitab pun tak ada. Dato Fadli tak apa dia dia sejarah dalam kepala dia dia arkid pas yang bergerak. Pak Daeng sama Datuk Mahfu semua orang-orang yang telah pun masuk dengan perjuangan pas ini mereka sudah mencetak susur galur perjuangan pas ini dalam kepala-kepala mereka sebab tu dia boleh bercakap dengan mudah. Tentu yang dirahmati Allah Taala sekalian cabaran yang ada di hadapan kita ini sangat besar. Kalau orang kata kita dah kembali berada dalam kerajaan di Putrajaya, rupanya tak senang mana jadi kerajaan. Sakit lebih banyak daripada sedap. Serabut lebih banyak daripada tenang. Tetapi kerana yakin semuanya ini adalah amanah dan masuliah yang sudah pasti ada penghujungnya adalah merupakan keredaan dan kejayaan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu SWT. Kalau tak, semua kita pakai lari. Di Selangor, cabaran cara Selangor. Kementerian tu cabaran cara dia. Kementerian Agama, ada cara cabaran dia. Terpaksa kita kena lalui semua. Kebergantungan kena kuat kepada Allah Subhanahu SWT. Kalau inilah yang boleh kita terjemahkan tidak mustahil. Selangor dalam pilihan raya akan datang, akan kembali tampuk pemerintahnya kepada kita. Dengan syarat, kita kena belajar daripada pengalaman orang-orang lama. Selangor, orang-orang cerdik, pandai, ramai, semangat juangnya tinggi. Kena belajar daripada orang. Saya bukan sebab saya Kelantan. Kelantan yang dah merentah 30 tahun belajar daripada Terengganu yang dah jadi kerajaan, Kedah sekarang dah jadi kerajaan. Kadang-kadang ilmu dan soal pentadbiran parti dan juga akhirnya pentadbiran sebuah kerajaan banyak kita jumpa melalui pengalaman rakan-rakan kita. Sebab itu pengalaman ashabiqun ini penting. Dia tak kita jumpa dalam buku-buku yang kita belik-belik Macam mana nak buat bila berdepan dengan situasi ini Dan cabaran yang besar kepada kita Yang saya nak sebutkan di sini ialah Bagaimana nak mengisi kemenangan yang kita ada ini PAS dilihat sebagai sebuah kerajaan Bersama dengan UMNO bersatu di peringkat Putrajaya Tetapi kita minoriti sangat-sangat Suara kita sangat terbatas Kata kita tidak kata putus. Apa yang kita cita-citakan, ada halangan-halangan yang kita kena pusing daripada jauh. Ada orang kata sekarang dah dua-dua, menteri, malam menteri agama ni, daripada PAS. Bila lagi nak buat hudud? Jangan kata hudud, dia kata 355 pun diam. Ini yang kita perlu faham dan perlu kita masak melalui siasah syariah. Kata Imam Ghazali ad-din ussun was sultan harisun fama la usalahu famahdumun wa ma la harisalahu fadha'i Agama itu asas dan yang menjaga agama itu ialah kuasa pemerintah apa-apa yang tidak ada asas maka akan runtuh. Apa-apa yang tidak ada orang yang menjaganya akan hilang. Jadi sekarang kita nak Allah macam mana? Kalau kita terus masuk Gienam bawa ke parlimen, nak buat hudud, ta'zir, kisah, 355 ke apa, maka kerajaan kuasa ini akan tumbang, hilang. Bila kuasa tak ada, agama tak terjaga. Mana kita nak dahulukan Sudah pasti kita kena Sesuaikan dengan situasi Tetapi insya Allah Kita dah Banyak bertegas dengan rakan-rakan Dalam Pakatan kerajaan yang ada pada hari ini Paling tidak sebelum pilihan raya Kita nak bawa 355 Insya Allah bulan 12 ini tarikh yang dijadualkan kita akan bentangkan RU 355 di Paling bulan 12 ini. Dan nampak kepahaman yang kita garapkan melalui kuasa yang kita ada. Kita rencanakan melalui TV, melalui kesedaran progr melalui program, melalui program-program. Nampak golongan yang dulu menentang sekarang dah mula lunak. Mereka faham. Dan kita usaha secara berstrategi bagaimana untuk tidak menjadikan mereka itu membantah apa yang kita nak bawa. Bukan untuk kepentingan politik semata-mata, tetapi ialah untuk kepentingan masyarakat pada hari ini yang sudah makin mencabar fiil perangai dia, perbuatan dia. Orang boleh menghina agama melalui komedi. Orang boleh menghina agama hafal lima, belah juzuk. Saya pun tak hafal lima belah juzuk. Wajib hafal ni tujuh juzuk je masa belajar tu. Tujuh juzuk je. Dia lima belah juzuk hafal. Boleh bogey di hadapan orang ramai. Dan 21 hari bulan ni kita dakwa dia Kita dakwa dia mahkamah Sepatutnya dia di charge hari kami yang lalu Tapi banyak kes yang tertunggak yang lain Ditangguhkan kepada 21 hari bulan Kita buat kerja bukan tak buat kerja Dengan bidang kuasa yang ada ini Dengan keterbatasan yang ada Kita buat kerja Begitu juga kita menunjukkan prestasi yang baik Melalui kementerian-kementerian lain Timbalan presiden kita Bukan daripada background jaga alam sekitar dan air. Tapi di antara menteri. Saya saya sendiri kalau timbalan presiden kita menjawab di parlimen, saya suka mendengar. Petah dia menguasai terminologi-terminologi yang berkaitan dengan bidang tugas dia. Tuan-tuan mungkin tengok kedok Alam saya galik. Orang kelata kata galik duk tengok. Kalau Datuk Tuan Ibrahim menjawab di balik. Semua soalan mari sudut mana pun tak perlu rujuk nota dia boleh jawab. Baru dua tahun kita menguasai kementerian sama. Kerana kita dididik. Inna yuhibbu ahdukum iza amila amalan ayyutqina. Allah sayang kepada kita bila mana kita buat kerja, kita tekun. Kita tekun. Dah hari-hari kita ada benda tu, kita jadi hafal. Saya ingat mula-mula jadi Timbalan Menteri dulu, masuk parlimen je bergaduh dengan mujahid isu tabung haji. Saya kata macam mana nak kuasai isu tabung haji ni? Sangat kompleks. Sangat complicated. Ada tabung haji plantation, ada property, ada travel, ada suku, ada transfer asset ke macam-macam isu tapi bila dah hari siang malam sampai kurus diri kita sampai kurus turun berat badan bazap duduk study isu tabung haji bila kita bongkarkan apa yang mereka buat selama 2 tahun menjadi kerajaan bukan senang tuan jadi semua tu kita nak kena kenal duduk di bidang agama ni portfolio agama kadang-kadang kena jadi macam jadi mufti orang tanya hukum macam mana kadang-kadang kena jadi ahli matematik kena kira berapa keluasan ladang semua nak menjawab di parlimen. Kita pula tak berapa pandai. Jadi kena ambil masa sikit lah. Kalau orang pandai macam Dr. Fadli, Tak Capi yang ada di hadapan kita orang pengalaman semua ni, insyaAllah dia lagi mudah. Tapi Alhamdulillah berkat kita bersama dengan jemaah perjuangan ini, kita mampu untuk menjadi kerajaan alternatif yang sekarang ini yang paling penting kalau kita nak bagi tahu kepada masyarakat bukan kita nak mendabik dada negeri-negeri yang kita perintah zero kes rasuah yang melibatkan soal integriti. Kita tak kata kita bersih sepenuhnya tapi tak ada satu pun kes di kalangan kepimpinan kita yang berhadapan dengan kes pendakwaan. Kerana apa? Perjuangan kita rujukan dia siapa? Rujukan kita salafus salih. Rujukan kita kepada apa ini? Buat oleh sahabat Nabi. Soal integriti dan sebagainya. Apa ini? Buat oleh Nabi SAW. Tuan-tuan, yakin tak nak serah masa depan negara ini kepada orang yang tidak bersumburkan kepada sirah Nabi dan sirah para sahabat dalam memandu perjalanan sebuah negara. Apa rujukan mereka? Rujukan mereka, kamu dapat ke? Aku dapat, kamu dapat dulu ke aku dapat dulu? Kalau kamu dapat rugi kalau aku tak dapat. Kita sedang bertarung. Karena bukan kita sebuah parti PAS solik memerintah Putrajaya. Kita sedang bertarung dengan kumpulan ini. Dalam pertarungan ini saya sentiasa doakan janganlah kita jadi sebahagian daripada orang yang bertarung itu. Takut-takut kita pun Eh, tengok dah lain macam Orang lain ambil Kita tak ambil, ugi ha, Itu jadi masalah Sebab itu Kita ingat kepada Apa yang pernah berlaku Di zaman Nabi SAW So orang sahabat tu Meninggal dalam perang Datang sahabat lain memuji Sahabat tersebut Bertuahlah dia sebab apa Sebab dia meninggal, mati syahid Nabi kata raaituhu Nabi kata Dak. aku tengok dia duduk dalam neraka. Birida in khallah. Dengan selai selendang yang dia ambil sebelum sempat bagi ghadimah. Dia dah balun awal-awal. Bila perang, dia bunuh musuh. Akhir sekali dia ambil kain uh, kain selendang. Ridak. Ridak ni kain yang Biasa orang pakai selendang kain sereban lah, kita kata. -kata. Diikat pada badannya, dia, ada berperang lagi. Masa tu dia meninggal. Dengan sebab dia ambil tanpa hak dia itu, Nabi kata, walaupun dia meninggal dalam perang mati syahid, ra'aituhu finnar. Berida'in khallah. Ini integriti yang dia ajar. Dalam perjuangan kita, tutup guru kita syarah dalam usrah daripada dulu lagi. Maka anak-anak yang lahir daripada perut Ibu yang namanya pas ini inilah yang kita tampilkan dalam negara kita untuk mentadbir umat Malaysia. Pernah juga berlaku di zaman Serena Umar apabila orang daripada negara jauh bawa bawa balik wang kutipan zakat dan cukai daripada negara jauh. Bawa balik ke Madinah. Syedina Umar kira masa dia berlepas daripada negara uh, Kufah tu nak sampai ke Madinah jumlah dia tali tak? Harta yang dia bawa dulu mana ada internet banking. Tak ada main bank to you. Semua harta bawa balik ke Madinah. Syedina Umar kira dalam perjalanan berbulan-bulan yang begitu jauh tidak ada satu sin pun yang hilang. Lalu Syedina Umar mengatakan, Innal ladhina addu hadhi la Orang-orang yang melaksanakan tugas membawa balik harta kekayaan negara ini, mereka adalah orang yang sangat aman. Sebab apa? Teli semua. Sama. Tak ada kurang pun. Syedina Ali mendengar apa yang diucapkan oleh Syedina Umar. Lalu Serina Ali mengatakan, "Afafta ya Amirul Mukminin." Fa afau. "Lau la Kamu itu seorang yang sangat jaga kamu sendiri sebagai khalifah itu kamu tak ambil dengan cara yang salah. Sebab itu mereka ikut apa yang kamu buat. "Lau kalau kamu balut, hak bawah tu balut lagi teruk lagi. Itulah yang kita sedang pulihkan dalam negara kita. Kepimpinan Mislah kepimpinan yang berintegriti Yang berhidayah Yang berpandukan Rujukannya kepada Sirah pentadbiran Nabi dan Rasul alaihi Bersama dengan para sahabat Kalau tak Tak akan jadi apa pun Walaupun kita kata kita merentah Itu kita merentah Kalau kita tak betulkan yang ini Afaf tayya amiral mu'minin yang ni kita kena syarah dekat nak pilihan raya. Ini sampai 780 kes apa cerita. Yang dah kena dakwa, yang dah kena jatuh hukum dah. Tapi duk gila lagi nak pegang jawatan. Kita kata dia nak bawa ke mana negara ini. Sedangkan bila kita baca hadis tadi, kerana selai selendang dia ambil, kalau kita kira, ala, ala beralala. Tak kat selai selendang. Tapi kata dak, raaituhu finnar kata nabi ini yang kita kena jadikan teks ceramah kita usrah kita supaya masyarakat sedar dan kita boleh tunjuk contoh perjuangan kita ber, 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 berpuluh tahun daripada dulu sampai sekarang tidak ada satu pun yang terdakwa di mahkamah dan terpenjara kerana isu integriti itulah kita kena pertahankan tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah taala sekalian saya pun banyak kemaafan kerana tidak uh, tersusun bahasa dan bicara saya. Uh, InsyaAllah kita berjumpa lagi pada masa akan datang. Uh, kalau senang-senang tu, datanglah uh, ke Putrajaya. Pejabat saya ni sentiasa terbuka. Saya pun kadang-kadang herang juga dengan orang PAS ni. Bila kita dah jadi kerajaan. Dia tak pandai nak ambil kesempatan kita jadi kerajaan. Malu-malu. Kita ada banyaklah juga bantuan. Kalau tak tolong saudara-saudara kita, pemimpin-pemimpin kita di kawasan yang negeri yang amanah, ini kita nak tolong siapa? Kita nak bagi kepada siapa? Ada peruntukan itu, peruntukan itu ini kita nak bagi kepada siapa? Ni kita sediakan. Saya jumpa dengan pegawai a uh, Iaisan takwa Iaisan takwa ni dia bagi duit seluruh negara Bencana lah apa Musibah Dia kata Takkan ni tak bergerak mana Duit kita ni bagi 20 juta allocation kita tu tak bergerak Pasal apa? Tak ada permohonan Bagus sungguh orang kita ni Jadi lepas ni kalau ada musibah Rumah terbakar Ribut ke apa ke Hantar permohonan tu kepada jabat saya Atau pejabat jabat menteri kita turun melalui pimpinan-pimpinan kita untuk jumpa dengan rakyat, bagi sumbangan, bagi bantuan. Tak payahlah kita cakap dia dengan bantuan ni, wajib undi pas ni, eh, si orang pas. Tak payah. Ha, kita bagi bantuan. Kita ada bantuan lagi nak buat rumah, nak bagi percuma, syarat dengan ada tanah dia sendiri. Sebuah rumah, kau ada 80 ribu. Ada 50 buah rumah. Semua tu boleh dimanfaatkan Ha, boleh hantar permohonan yang kita rasa yang munasabah lah. Tapi kalau semua nak seorang satu, tak terlayan juga kita. Ha, tapi yang pentingnya, manfaatkan peluang kebajikan rakyat sewaktu kita berada dalam kerajaan. Dan insya Allah dengan cara itu, rakyat akan mendoakan kita kebaikan yang kita bawa itu untuk terus menjadikan kita menerajui kepimpinan negara. Kerana doa daripada orang-orang yang mustad'afin ini doa yang sangat mustajab wahal tunsarun waturzaqu illa bi tidakkah kamu diberikan nusrah pertolongan dan kamu diberi rezeki kerana doa daripada orang-orang yang lemah jadi kena buat banyak program-program kebajikan insyaallah Kementerian Agama ni kita akan boleh membantu jempuk je saya pergi ke mana-mana selangor ni dekat sangat kita boleh pergi tapi sebab selangor ni mungkin dia dah kaya negeri yang kaya dia tak perlukan semua tu kita pergilah ke negeri-negeri lain apapun terima kasih kepada semua saya ucapkan jazakumullah khairal jaza aku qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Majlis Musyakar Ribuan, terima kasih kepada Yang Berhormat Dato' Ahmad Marzuk bin Syarif. Timbalan Menteri Jabatan Perdana Menteri Haiwan Utama yang telah menyampaikan ucapan utama bagi menyempurnakan majlis kita pada hari ini. Seterusnya, Majlis Pelancaran Buku As-Tabikun dengan kelahan-kelahan yang menjemput Kusul Jaya Patung Islamo, Pengurusi Sidang As-Tabikun Selangor, Timbalan Kusul Jaya Patung Selangor, Pengurusi Sidang Pusat, Satu Mahfuz untuk bersama-sama ke atas untuk kita sama meraihkan, merasmikan, melancarkan buku Asabikun sabikun Selangor dengan pemotongan ribbon. Terima kasih sekali lagi dengan pelancaran itu. Buku Asabikun Selangor akan diedarkan ke seluruh negeri Selangor dan ke seluruh Malaysia. Antara isi kandungnya buku eseran Asabikun Selangor merupakan julung-julung kali yang dicetak oleh uh, Pertubuhan Kebajikan Asabikun Selangor di hatimu pada Jun 2022 mengandungi 263 muka surat yang ditulis oleh Profesor Dr. Hamidin Islin Al-Hamirdi dan Yang Berhormat Datuk Ahmad Yunus Hairi. Isi kandungnya mengenai maklumat data gulungan veteran PAS dan komitmen dalam perjuangan PAS hingga mencapai tahap Assalamualaikum. Terima kasih kepada semua bagi menanjak, bagi menyampaikan rasa terima kasih menjemput Pusrojuh Pusrojuh Jaya Pas Nuri Selangor untuk menyampaikan cenderah hati kepada Yang Berhormat di Malang Menteri. Dipersilakan. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih di atas pencawangan penyampaian dan pelancaran buku yang telah dijalankan. Bagi menyatakan rasa terima kasih pihak pengajur dah. Okey, minta Okey, sekali lagi. Terima kasih kepada hadirin kerana sabar menunggu ke akhir. Majlis ini kita berlangsung dengan baik dan lancarnya. Saya sekali, saya mohon maaf sepanjang saya mengendalikan kesilapan, ketelanjuran kata yang saya lafazkan di atas kelemahan saya sendiri. Terima kasih kepada semua. Semoga Allah memberkati majlis kita. Akhirnya bersyukurlah kini kita dipanjat kami panjatkan Majlis anugerah telah disempurnakan. Sekalung penghargaan kami hulurkan. Sebelum tahniah kami ucapkan. Medu bertingkah alun suara. Kadang tak sedar tersilap kata. Andai terlanjur patah bicara. Serendah hati kemaafan dibinta. Terima kasih semua. Terima kasih daun keladi. Jumpa lagi pada sesi akan datang. Semoga diberkati Allah Ta'ala. Kalau tuan pikat cemara, buatlah bara bakar selasih. Sudilah tuan-tuan menjamu selera hidangan istimewa daripada Sri Kasih di bawah dan Mengakhiri majlis malam bersama kita mengakhiri dengan tasbih kafara dan al asr. Subhanallah wa bihamdika. Ashadu ala ilaha ila anta. Assawfirka wa atribu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. wal Walasr. Inna insana nafiqus ila al-lazina amanu salihan wat dawa saw bil haqq wa tawasaw bis sabr pada yang berminat untuk buku sejarah pas yang ditulis oleh dr fadli gani ada di bahagian ruang di bawah di lempahannya insyaallah mungkin ada harga promosi kali ini kepada yang ingin bergambar dengan pimpinan dengan ashabikun dengan tokoh-tokoh kita memberi ruang kepada tuan-tuan Berikan laluan yang selesa kepada pimpinan dan tokoh-tokoh kita insya-Allah. Awak ada makanan ni. Mana duit jumlah kesepakatan? jumlah sumbangan yang tuan-tuan telah berikan kepada Asabi Kun Selangor sempena majlis hari Asabi Kun Selangor berjumlah rm 3887 Terima kasih kepada penyumbang